Pusat Bandaraya Kuala Lumpur akan tutup sempena ASEAN ke-47. Muhyiddin beritahu, 11 parti politik sepakat namakan IPR dengan tema Selamatkan Malaysia. Ketua Biro Penerangan Bersatu Selangor sifatkan tindakan lembaga disiplin seperti simbah petrol dalam api marah. Ketua Bersatu Pahang tegaskan tiada keperluan Wan Saiful kosongkan kerusi. MB Selangor tegaskan, kes bunuh pelajar perempuan tiada unsur perkauman. Syed Saddiq seru kerajaan peruntuk dana CCTV di semua sekolah. Menteri Luar, Datuk Seri Muhammad Hassan mengesahkan pusat bandaraya Kuala Lumpur akan ditutup sepenuhnya sempena penganjuran sidang kemuncak ASEAN ke-47 pada minggu depan. Difahamkan, seramai 16,000 anggota polis diraja Malaysia, PDRM, dari seluruh negara terlibat bagi membantu dan melancarkan aliran trafik. Menurut beliau, PDRM juga akan berada dalam keadaan berjaga-jaga tahap tinggi dari 23 hingga 28 Oktober ini. Katanya, polis akan menggerakkan kira-kira 16,000 anggota dari seluruh negara, khususnya negeri-negeri bersempadan dengan Kuala Lumpur bermula 23 Oktober ini bagi membantu dan melancarkan aliran trafik. Muhammad Hassan turut memaklumkan bahawa Presiden Brazil, Afrika Selatan dan beberapa pemimpin dunia lain akan hadir sebagai rakan dialog sektoral ASEAN. Tambah ahli Parlimen Rembau itu lagi, Cyprus dan Finland juga dijangka menjadi rakan dialog baharu ASEAN. Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Mohidin Yassin memaklumkan 11 parti-parti politik di luar blok kerajaan dalam satu mesyuarat meja bulat pada petang Selasa sepakat menamakan gabungan sebagai Ikatan Prihatin Rakyat (IPR) dengan tema perjuangan selamatkan Malaysia. Menurutnya, antara perkara yang dibincangkan adalah belanjawan 2026, rang undang-undang pembaharuan semula bandar, perkembangan genosid di bumi Gaza, Palestin, keselamatan anak-anak di sekolah dan akta perolehan kerajaan. Berhubung belanjawan 2026, kata Muhyiddin, gabungan itu mendapati ia tidak mengurangkan beban rakyat dalam situasi ekonomi yang amat mencabar, malah hutang negara mencecah 1.6 triliun ringgit tidak dapat menampung perbelanjaan untuk pembangunan baharu dan hasil serta pendapatan juga tidak meningkat. Pihaknya juga berpendirian tegas bahawa kerajaan bertanggungjawab membatalkan jemputan kepada Presiden Amerika Syarikat Donald Trump kesidang ke sidang kemuncak ASEAN ke-47 memandangkan beliau sekutu utama dalam melakukan genosid dan pendukung kuat jenayah kemanusiaan dilancarkan Israel terhadap rakyat Palestin. Hubungan ekonomi antara Malaysia dan AS tidak boleh dijadikan alasan untuk menerima Trump sebagai tetamu negara di pentas ASEAN yang mana blok negara sentiasa mendukung prinsip negara hukum memelihara keselamatan serta nyawa manusia. Selain itu, IPR mendukung usaha rakyat Malaysia yang menyertai pelayaran global Sumut Flotilla untuk membawa mesej perdamaian dan membawa bekalan makanan serta perubatan buat rakyat Gaza. Mesyuarat mengambil ketetapan untuk menganjurkan Kongres Nasional IPR pada awal 2026 bagi menegaskan pendirian gabungan menangani isu-isu rakyat selain menyelamatkan Malaysia daripada terus terhumban atau tercicir dalam persaingan rantau serta global. Sekretariat IPR bakal ditubuhkan untuk melihat konsep dan kesemua aspek kehidupan masyarakat untuk dibincangkan dalam Kongres terbabit. Tindakan Lembaga Disiplin Parti Pribumi Bersatu Malaysia memecat empat pemimpin bahagian termasuk seorang ahli parlimen yang juga ahli majlis pimpinan tertinggi serta menggantung seorang lagi ahli parlimen disifatkan seperti menyimbah petrol ke dalam api yang sedang marah. Lapor Sinar Harian, Ketua Biro Penerangan Bersatu Selangor, Muhammad Syafiq Abdul Halim berkata, keputusan itu bukan sahaja gagal menyelesaikan masalah malah berpotensi memburukkan keadaan dan mencetuskan ketegangan dalam parti ketika menghadapi pilihan raya negeri Sabah serta perbahasan belanjawan. Menurut beliau, tindakan tersebut seolah-olah usaha terancang untuk membunuh semangat demokrasi dan menyekat kebebasan bersuara dalam parti. Katanya, ia memberikan gambaran pendekatan autoritarian yang tidak selaras dengan prinsip keberkatan, keberagamaan dan semangat musyawarah yang seharusnya menjadi asas perjuangan. Muhammad Syafiq berkata, dalam mana-mana parti politik, kewujudan pelbagai kem adalah perkara biasa, termasuk Tim A, Tim B atau Tim C yang masing-masing mempunyai penyokong sendiri. Beliau menegaskan, langkah itu boleh menjadi percederaan berbahaya pada masa hadapan kerana sesiapa sahaja yang tidak sehaluan dengan pihak berkuasa dalam parti berisiko disingkirkan. Sekiranya perkara itu tidak diselesaikan secara harmoni dan damai, parti bersatu mungkin akan berdepan krisis perpecahan dalaman yang amat dahsyat dan berpotensi menghancurkan institusi parti. Sementara itu, Ketua Bersatu Pahang Abdul Khalif Abdullah menegaskan tiada keperluan untuk Wan Saiful mengosongkan kerusi Parlimen Tasik Gelugor yang dimenanginya pada pilihan raya umum lalu. Bercakap kepada Malaysia Kini, Abdul Khalif berkata Wan Saiful dipecat lembaga disiplin parti dan beliau bukannya melompat atau keluar daripada bersatu. Abdul Khalif mengulas demikian ketika ditanya berkaitan desakan Ketua AMK Pulau Pinang, Muhammad Zakwan Mustafa Kamal yang mahu Wan Saiful mengosongkan kerusi Tasik Gelugor yang diwakilinya ketika ini. Tindakan itu, menurut Muhammad Zakwan, adalah perlu bagi membolehkan pengundi dalam kawasan Tasik Gelugor memperbaharui mandat melalui pilihan raya kecil. Muhammad Zakwan mendakwa pemecatan Wan Saiful adalah isyarat jelas bahawa kepimpinan tertinggi parti sendiri sudah hilang keyakinan terhadap integriti dan kelayakannya untuk terus berkhidmat sebagai wakil rakyat. Saya telah berhubung dengan Ketua Polis Selangor yang mengesahkan bahawa pihak polis sedang menyiasat kes jenayah ini dan dimaklumkan bahawa kes ini tidak melibatkan unsur perkauman. Itu yang ditegaskan Menteri Besar Selangor Amirudin Syari bahawa pihak polis telah mengesahkan bahawa tiada unsur perkauman dalam kejadian seorang pelajar lelaki menikam mati seorang pelajar perempuan tingkatan 4 di sebuah sekolah di bandar utama. Katanya dalam satu kenyataan, perkara itu disahkan oleh Ketua Polis Selangor, Syazli Kaha yang memaklumkan bahawa pihak polis akan terus menyiasat elemen jenayah kes ini dan memaklumkan perkembangan kepada orang ramai. Menurut Amirudin Perkara ini akan menjadi keutamaan dalam mesyuarat Exco Kerajaan Negeri dan beberapa langkah termasuk usaha keselamatan dan sokongan kesihatan mental pelajar akan diputuskan segera. Mengulas lanjut, Amiruddin berkata, sekolah seharusnya menjadi tempat paling selamat untuk anak-anak. Sementara itu, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menyeru kerajaan memperuntuk dana untuk kamera lita tertutup, CCTV dipasang di semua sekolah berikutan susulan kes buli, rogol dan pembunuhan melibatkan pelajar. Beliau berkata, sekolah awam kini berdepan defisit kepercayaan dalam kalangan ibu bapa kerana kawasan sekolah kini dilihat sebagai tidak selamat. Katanya dalam perbahasan, sekolah ini adalah seperti rumah, rumah yang cikgunya adalah bagaikan ibu bapa di sekolah. Tempat yang patut dilihat sebagai tempat paling selamat sekarang tidak asing lagi apabila ada perkataan bunuh, rogol, buli. Syed Saddiq berkata, pemasangan CCTV di sekolah di seluruh negara tidak akan melibatkan belanja mahal kerana setiap kamera berharga antara RM50 hingga RM200 sambil menambah menyelamatkan walaupun satu nyawa sudah menjadikan kos itu berbaloi. Beliau juga berkata, tiba masa untuk memufliskan sistem sokongan pembuli dengan menjadikan warden, pengetua dan pegawai penguat kuasa bertanggungjawab apabila insiden sedemikian berlaku.